Majlis Bandara Ipoh MBI diiktiraf sebagai pihak berkuasa tempatan PBT terbaik peringkat kebangsaan 2016. Ia diumum Menteri Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan Tan Sri Noh Omar. Pengiktirafan diberi berdasarkan penilaian melalui sistem penarafan bintang PBT yang dijalankan sepanjang tahun lalu. Kejayaan MBI katanya merupakan manifestasi keberkesanan sistem yang diamalkan dalam negeri yang dipimpin Menteri Besar Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir. Kita mengharapkan supaya PBT-PBT kena serius untuk mendapatkan pengiktirafan daripada PBT. Pengiktirafan daripada 5 bintang, 4 bintang macam di Perak. Dulu Ipoh mula-mula dengan 3 bintang, hari ini dah sampai ke 5 bintang. Jadi di situ kita boleh buat pengukuran. Beliau ditemui pada Majlis Penyerahan Watikah Pelantikan Jawatan Kuasa Penduduk Sesi 2017-2019 dan Penganugerahan Penarafan Bintang PBT 2016 bagi Negeri Perak. Selain MBI, 7 PBT lain di Perak turut mendapat penarafan 5 bintang iaitu Majlis Daerah Manjung, Majlis Daerah Batu Gajah, Majlis Perbandaran Taiping, Majlis Daerah Kampar, Majlis Daerah Kerian, Majlis Perbandaran Teluk Intan dan Majlis Perbandaran Kuala Kangsar.